Oke, kita meeting. Kita meeting sekali kata Bung Bung. Farid. Nek, nek, atas di atas. Ah, Cik Man. Eh, Farid. Kau tak pakai baju ke? Oke, Farid duduk situ. Dia datang. Farid, naik atas. Farid. Main meeting, meeting. Main meeting, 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 meeting. Ah, orang lain meeting dalam aircon. Mah Bayu meeting atas bumbung dalam sauna. Okey, main meeting, meeting. Azari, kau tak pakai baju ke? Okey, Azari, kat ujung mana? Dia tak pakai baju, jadi tak datang lah. Ada aurat, nampak aurat, dia tak pakai baju. Okey, sekarang yang dekat sini, inilah main power kita. Ashraf tak ada. Ashraf, Sabah. Dia ada projek kat sana. Tak salah, 6 rumah dia kena wiring. Ashraf, Sabah. Tak tahu bila balik. Apa, Amir, demam. Encik Isyam. Ada kerja, tak dapat cuti. Jadi inilah main power kita. Eh? InsyaAllah hari ni siap trunking. Besok start tag wire. Hari Ahad masih siap semua. Cuba. Okay, Farid. Saya tak ada. Abang tak ada. Abang nak pergi Pahang. InsyaAllah kemungkinan pergi Pahang. Ada hal kat sana. Paip tengah balik dong. Paip tak cukup. Tak cukup paip. Okey, pergi ambil kat Ali. Macam ni. Cik Man. Ya. Brian. Nanti, Amy. Nanti abang bagi Amy RM20 untuk sewa handphone. Faham tak? Setiap pagi, ambil video progress. Step by step. Tarik wire semua. Farid, ambil video. Azhari dengan Cik Man bucap. Faham tak? Okay. Dan nak gele-gele Azhari. Kau kan Cik Man jangan gele-gele bucap tau tak? Tak boleh. Kau ada kelebihan. Cik Man ada kelebihan. Cik Man tenang. Macam air yang tenang. Kau tak. Kau api. Kau macam berapi kau cakap. Adalah video. Dia kena macam tu. Dia tak tenang. Eh, bosan orang. Boring. Dia kena ada api. Kena ada air. Betul Cik Man eh? Ya, betul. Cik Man ni dia tak api. Cik Man. Dia tonak. Dia tenang. Ais kosong. Tak ada. Komando dia calar, calar sikit lah. Ingat senang nak senang. Sikit je. Okey, kat sini. Cik Man ni dia cakap tenang aja. Jadi air, orang boring nanti. Ada orang suka api, orang suka tenang. Kau berapi. Dan nak dua-dua cakap. Farid, jangan dah habis kerja buat video. Abang nak step cat wire tu ambil video cun-cun. Jadi urusan video dekat Farid. Pinjam handphone Amy. Handphone Amy canggih eh. Handphone Amy Galaxy Note 20 Ultra. Harga dekat RM5,000. Bos belanja. Jadi sewa handphone Amy RM20. Siap itu ambil video, siap hantar dekat Telegram tu. Jangan panjang-panjang, lambat dia download. Okey, faham eh? Okay. Saya nak walaupun saya tak ada, walaupun abang tak ada, progress mesti jalan cantik video. Penting video untuk marketing. Okey. Faham eh? Okey. Okey, gambar kat video wireman, video kontrak-kontrak lain, charge jangan ambil. Kita aje. Marketing. Okey, alhamdulillah. Okey tuan-tuan, saya nak berjalan dengan family saya nak pergi Pahang cadangnya bercerating. Kalau ada hotel kosong lah, kalau tak ada kosong tak tahu gimana. InsyaAllah nanti Cik Man dan Cik Man, Farid, Amy dengan Brian akan take over video dekat sini untuk hiburan tuan-tuan, untuk menghiburkan hati tuan-tuan. Kalau nak belajar boleh tengok juga video kita. Semoga bermanfaat. Saya Muhammad Aziz Al-Aziman, saya pengarah syarikat Mahabah Engineering Malaysia Sempahat. Saya penulis 5 buku elektrik dan solar antara terbaik di Asia Habis. Saya selama 8 tahun untuk turut. Saya pakar elektrik. Saya pakar solar Malaysia. Terima kasih. Terbaik. Bye-bye. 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 Bye-bye.